It's a very tough dance. We can't do it. We need a physical fitness. Do you have physical fitness? Wow, some my ambition nih. Semuanya sembuhkan try mak lainnya. Oh, kau begini. Bapa mak Amerika, bapa sedikit sedikit saja. Boy, saya mak bapa asal bersih sedikit dong. Mungkin kau mak yang nih. Oh, mak itu. Mereka musuh ni apa semua mereka ni, mereka semua tu. Ada nombor nombor siapa ni? Hamzah ni mulai nombor nombor siapa? Morang. Itu kau fikir morang. Ayah hari nakal jatuh naya, nakal. Oh, bini bok bok sakit ni hari, bini bok bok ni. Okay, mana ni sakit berapa tu? Dah. Thank you.
স্মাইল করো না, তোমরা ভয়ে ভয়ে থাকো, বটল না পড়ে যায়, অভ্যাস করো একসঙ্গে। এই তোরা হাসিটা প্র্যাকটিস কর, হাস হাস, মুখটা কালো করে রাখে। মালি আমার তো আমি পড়াশোনা একদম বলে